Hello guys, kita berjumpa lagi dalam channel Smart Diecast. Okey, kali ni saya nak buat unboxing. Dua sekali kita nak buat unboxing, okey. Yang pertama, kita nak buat tim transport untuk Dash J untuk tahun 2020 dan new car kaca power trim. Okey. Kejap lagi kita akan tengok apa yang ada kat dalam isi dalam ni. Okey, apa yang kereta yang best. Mungkin ada kereta berulang. So jangan ke mana-mana guys. Support saya punya channel. Jangan lupa like video, jangan lupa komen dekat bawah video, dan jangan lupa yang belum subscribe tu, tolong subscribe. Okay, support anda amat dihargai. Dan mungkin nanti kita akan buat giveaway. Okay, siapa tahu ada rezeki anda, kita road to 10,000 subscribe. Saya akan bagi giveaway Red Line Club untuk cerita untuk Red Line lah. Okay, so jangan ke mana-mana guys. Selamat menonton. Jumpa lagi.